Okay, hai. Jumpa lagi dalam video cikgu seterusnya, which is cikgu nak bincangkan tentang topik evaporation. Evaporation maksudnya penguapan. First, before you nak tahu evaporation, you must be able to know the matter of states yang berubah. Alright. Evaporation melibatkan proses perubahan liquid to gas. Liquid to gas. Kalau contoh air, kita boleh bagi water change to steam. So, what is the very special important things about evaporation is that evaporation will occur at any temperature. Dia akan occur at any temperature below boiling point. Ingat, dia boleh occur at any temperature below boiling point. Paling senang, katakanlah hari ni kan cikgu letak setitis air ataupun cikgu tertumpah air lah di atas meja cikgu. Dan cikgu terlupa nak lap. Cikgu biarkan sahaja air tu atas meja cikgu selama semalaman. So, bila esok pagi cikgu mangkit, cikgu bangun tidur, apa yang berlaku? Awak akan dapati air tu akan kering. Kenapa dia kering? Alright, adakah kita pergi panaskan air tu? Kita masak air tu sampai mendidih, dia bertukar jadi pada air jadi gas? Tak kan? Alright, apa yang berlaku? Evaporation takes place. Air yang atas meja cikgu yang tertumpah tadi tu telah kering. Kenapa dia kering? Dia kering sebab matter of liquid telah berubah kepada gas. Dan evaporation berlaku pada any temperature. Tak kisah temperature apa pun, dia akan berlaku selama mana that temperature is below boiling point. Okay. So, benda yang paling penting juga untuk evaporation process to happen is that you sentiasa kena ingat evaporation of water always happen at the surface of the water. Maksudnya, ini adalah water kan? So, here is the surface of the water. So, water molecule dekat surface of the water ni yang dahulu dia akan menghadapi evaporation. So, one layer by one layer. So, because of what? Water molecule at the surface have higher kinetic energy. Thus, they can move faster and can escape into the air. So, now, kita nak tengok what is the four factors that affect evaporation process. So, the four factors that affect evaporation process, which is humidity, kelembapan. Yang kedua is surrounding temperature, suhu persekitaran. Yang ketiga is exposed surface area, permukaan yang terdedah. Dan yang keempat is the movement of air, kelajuan angin. Okay, untuk membincangkan factors that affect evaporation process, cikgu nak bagi one situation, which is cikgu baru lepas basuh baju. So, cikgu nak pergi sidai baju tu. Baju cikgu still lagi lembap kan? Masih lagi moist. Alright? So, katakanlah cikgu nak samakan dengan factors humidity, kelembapan. Let's say cikgu berada di Pulau Pinang, di tempatnya sangatnya panas, sangat panas. Dan lagi satu, sepupu cikgu berada di Cameron Highland, tempat yang sejuk. So, katakanlah kami dua-dua sidai baju pada waktu yang sama. Cikgu sidai baju di Pulau Pinang dan sepupu cikgu sidai baju di Cameron Highland. So, baju siapa yang lagi cepat kering? Baju cikgu ke baju sepupu cikgu? Yes, baju cikgu yang akan lagi cepat kering. Kenapa? Sebab tempat cikgu low humidity, kurang kelembapan. Dekat Cameron Highland, tempat dia high humidity, lebih kelembapan. Jadi, baju cikgu lebih cepat kering. Maksudnya, evaporation will become faster in a low humidity area. Okay? Kemudian, kita tengok surrounding temperature, suhu persekitaran. Katakanlah, cikgu berada di dalam rumah. Dalam rumah cikgu teduh. Okay? Kemudian dekat luar rumah panas. Dan cikgu nak sidai baju. Kalau cikgu sidai baju dalam rumah dan cikgu sidai baju di bawah cahaya matahari luar rumah cikgu tu, kita tahu di bawah cahaya matahari lebih panas. So, baju akan lebih cepat kering di dalam rumah ataupun di luar rumah. Yes, di luar rumah. Sebab apa? Suhu persekitaran dia lebih tinggi. So, the higher the surrounding temperature, the faster the evaporation process. Kemudian kita tengok yang ketiga, exposed surface area. Cikgu nak sidai baju yang sama juga, tapi bezanya dekat sini. Alright?
Baju yang pertama, cikgu buka dia. Kibas-kibas, buka dia bagi jadi besar, the whole baju. Tetapi baju yang kedua, cikgu lipat. Cikgu lipat dan cikgu sidai. So, permukaan exposed area, maksudnya surface area tu, permukaan, luas permukaan dia tu dah tak sama kan. Baju yang mula-mula tadi yang cikgu buka tu, dia besar. Okay, tapi kalau baju yang kedua tu, dia lebih kecil sebab cikgu dah lipat dia. So, apa yang akan berlaku selepas cikgu dah sidai baju tu di tempat yang sama, dua-dua cikgu berdekat bawah matahari, cikgu dapati bahawa baju yang cikgu buka lebih besar akan lebih cepat kering. Manakala baju yang cikgu lipat tadi tu akan lebih lambat kering. Ini menunjukkan that the larger exposed surface area, the higher or the faster evaporation process. Dan yang keempat is the movement of air. Cikgu nak sidai baju cikgu di dalam dua bilik. Satu bilik tak ada kipas. Satu bilik ada kipas. Okay? Kalau cikgu sidai baju dalam bilik yang ada kipas, semestinya di dalam bilik yang ada kipas, baju cikgu akan lebih cepat kering, betul? Kenapa? Sebab adanya bantuan movement of air. So, the faster the movement of air, the faster evaporation process. Okay. Untuk explain proses evaporation, kita boleh pakai dua term. Alright, we can use two terms, which is rate or speed. Alright, if you choose the higher the humidity, the lower the rate of evaporation. Okay? Ataupun kita boleh pakai the higher the humidity, the slower the evaporation process. Boleh dapat dekat situ? Cikgu ulang, the higher the humidity, the lower the rate of evaporation. Or, the higher the humidity, the slower the evaporation process. So, you all boleh pakai two terms, sama ada you nak pakai rate ataupun nak pakai speed. Rate, if you choose higher rate, maksudnya dia cepat. Faham? If you choose lower rate, maksudnya proses tu lambat. So, you boleh pilih. Okay? Okay, so kita nak buat conclusion about evaporation process. So this is the factors that affect evaporation process, and this is what happened to that evaporation process. So cikgu pakai short form lah. Alright, harap faham. So kita tengok kepada factors yang pertama, which is humidity. As your humidity increase, your evaporation akan decrease. Kenapa? Because humidity lembap. Lagi tempat tu lagi lembap, lagi lambat evaporation process. So once your surrounding temperature increase, your evaporation process pun akan increase. Lagi panas tempat tu, lagi cepat evaporation process. Exposed surface area. Once your exposed surface area increase, your evaporation process pun akan increase. Maksudnya lagi besar luas permukaan, lagi cepat evaporation process. Kemudian movement of air. Movement of air you lagi cepat, lagi tempat tu berangin, maksudnya evaporation process akan increase juga. Kenapa? Maksudnya evaporation process lebih cepat. Okay, itulah tadi serba sedikit explanation berkaitan dengan evaporation process. So, untuk membaca dengan lebih lanjut berkaitan dengan evaporation process and what happened for it, okay, you boleh baca dekat buku teks muka surat 104. Alright, 104. So, please comment below if you understand my lesson today, and please give any comment or any question that you want to ask me, you can comment down below juga. Okay, dan jangan lupa to subscribe my channel so that you won't miss any my video updates. Alright, so kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum. Bye.